3 squats. Gunfight tower. Die. Die in the city. Oh shit. Andre. Got him, the Pangre. Important, the fight it. Holy Jesus. Important, you are in it. I have a moment. You are. The girl, okay, no, that. Where are songs? Law. Tongue, a lorry, can you grow? Tongue, a lorry, can you grow? Nung may naram, how to ganit. Yung Brayang, as yung duck, please. Survive to ng Brayang. Ikaw nung may pagi, nung ba? Yeah, M4 pang. Maru. Si mga igan. Kaya ganyan, yung kak na rito is. Mie mo ay jak. Kangkarani ko ng dali. Try the delay dia tu, kalau asyik kap nahu masih kap nai je, orang jangan macam. Lay lay, orang lay gim ni is lay gim ni bunga somta gim ni kau. Kita ini cuma mau lay je deh. Anak clear tu susu je, nanti deh, tadi. Alai. Bisa log drop. Kita lah aman ni. Aman, log di perak. 1 HP dan dari. Oh, strong lah. Mangdele. Mangdele. Oi. Jangan kau kat dalam mark teragam. Jangan, jaga jangan mangde. Nah, kau. Ah, canggih. Ah, right tip full rotate tak lah. Ya, orang ini tadi. Lah. Nino. Last man. Last man guy don't know. DP lower is one. DP five. Five. Eight. Yeah, don't buy the right. So I'm taking no five more with you, I wonder. Kau nak, kau nak jual aku tu, mai kau itu, aduh, dah nang jengnya orang. Ya. Nau ni, so ni si melom dah mesti jual ni kau ni lah. Ada lagi jeng. Lai lai lai. Si si steer lai. Oh, right, terus lai. One HP ni, one HP ni. Aduh le, aduh silego. Pasai. Bah, kau ini gitu. Aini nu, kau tak ada. Kau apa tu? Cari dia apa? Thanks man, thanks man. Bah. Yang sistem bah. Tahu salah kita awak.
Perawan HP ni. I cakap yang segitu. Semain tahu dia iam kan. Angam tung ni kangen mana je. Kang hal yang ada, nang mau kang ni macam. Aku tu kang ni tau ibu. Malu, panjang tak ada lagi kan lagi. Lau ke? Ekek. Mila ibu kosong dah. Tak ada lagi dengan tak. Dengan mana tak ada lagi. Ibu tu dia lagi. 이임대가 다 들어. 이 아홉. 아니 아니 소리 아마 다 들어해. 나 소음 날 건데. 어 불로 떼자. 남보 떼. 왜? 싸게 떠 있나 이거. 깜빡한 레인 이거. 자카 라이키 아기 코아까 노드 라이소 아기 케 노드. Aku asom dek orang mana yang left kita, nangi left kita apa, sorry ni left kita wad. Asyik buat canggah pun pada le. Aduh ni dia canggah. Aku kau pihak. Aku hancur. Oh, lai lai. Lagi tahu le, ada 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 ni masih kau itu tahu ni. Siapa ni? Aku sih dek orang, aku sih mangi sih buat canggah. Aku ni ko, elak ni. Hai koko, lai lai, mai kau koko, tam tau si. Aje, tau ni. Mai, ihal. Lu siapa lu kau dongi tu? Si mangi si dek, no ni si, oi. Canggung ni, kau mana? Eh, ada semua lak le, mai koko, jaga mai koko, canggih no, semua lak. Nuk tu canggung solo, ayo kau pira ke? Ma. Kau. Som lai. Bagi lai. Canggung mana canggung? Aman tak terus milai. Loi deh, loi deh. Kau itu nama kau no bagi tau juga. I do di no finish start. Bagi tu di ban house start. Oh. Ban house itu iya. Oi. Ban house kau itu. Kong di dah, I u di. Makar dah leh, makar leh. Makar. Jingga. Loi loi. Jingga dah. Makaden. Aduh, memang like tau buka video no like, memang tuk sendiri memang komen memang tuk sendiri memang aduh description dah jaga gilingnya awak ni aduh, tak subscribe tau video. Ayah ke jaga. Bro. Hello. Nanti, dah siapa talking ni? Belum dah. Kiam kau pergi ke kai tau belum? Kamu dah. Makuan di tayar, ayuh kiam kau selesai. Tunggu, sulai, sulai. Sebentar. Semari om lah kemar. Gai toro, gai toro, saka saka lah. Gai le. Baki bukti. Tuan mau pan jadi, pai kalau zaru. Saya sih boleh ada, mungkin dia boleh. Hold that, mau esmai na, lum majam tak le. Es dah malai le, ayah hakin aku. Oh, ada. Saka saka saka. Base block tahu je lor, ibarat ni nolak. Ha, tahu aku mesti sakar je semua tadi. Ha, macam mana? Oh, si Miller. Karam betul no. Padahal setelah nak cakap. Eh, si tu Miller di mana ni? Negeri kami ni. Light di sini. Si Miller tak berani. Dang, tahu question tu dia. Light. Kawan kau ni apa?
Game. We still can't beat it. Lao tu dia enak tu. Sudah mi ui baik. Oh. Enemies ahead. Si warehouse maning dah. Sama kiri mal tok tu no. Oh, game sorry. Kang gay hoi dong. Maning halo, maning halo. Jangan ni bro, halo. Nang kau balai juga. Kapu ko, ay mana yang ni? Kau ke kau? Halo mana tu? Halo halo kau. Nang nuk cakap ya dek. Oi, nang leh, nang leh, kapak. Eh, oi, apa lah ni? Macam mana? Teng apa? Ayah, tampau eh. Left kiri nung juga, amal lagi. Ayah. Saya kenal zoom tu yang outre. Bas marum dah lagi. Apa? Ekar. Tunggu sekejap ni ada kap. Enggak ada. Oh. Oh. Ada. Kasih kontrol. Mian madu. Zakari. Jaga lagi sahaja macam am tak usah ya. Aiy description, nama link yang awal ni subscribe. Oh, tak usah biar mo. Masih 1K out the way, on the don't worry le. Okay, by the way, thanks for watching guys. Aziz kita dah ya tu. Hai yang pasal kantin semjak ni memang tu ayah di lab mama kau entah zat. Lab tahu tak sangat tu. Nangai tahu tu baik, peni oi baik dah itu. Aduh gini ya. Ado subscribe mom toksan biar mo, don't forget to leave a like, comment, comment mom toksan biar mo. Okay, bye guys. Bye guys.